Skodeng tengok video, ada musuh area tu. Eh, kena apa boleh nak? Apa boleh nampak? Time lah. Zero. Mati lah. Tumpah ada orang nak merangkak masuk. Kenapa? Tumpah nak merangkak masuk ke pintu. Map B. Okay. Oh, nggak roket-roket lah. I'm going to you, Anak. Oh, Anak serang itu. Ultra 1, HVT is down. Move in and confirm the kill. Oh, damn. Dia mati tebumbung tu. That's PID on a strata. Bounty payment is authorized. Bendish. Look at me. Depan ada orang. Lari. Oh, amor. Ayam. Aneh. Oh, aneh dalam jalan mati-matian. Ultra 1, activity has increased in the area. Keep your eyes open. Oh. Tiba-tiba pun macam circle ni makin dekat lah. Itu memang circle kita ni. Kan? Kenapa nak? You more of it? Hey! Dia takut. Eh, punya popong jatuh lah. Dah habis lah. Ini untuk apa? Dia kill kill kita. Ah. Oh. Dah dah tu. Jangan pergi pakai pula. Oh, terpakai. Ada tu. Terpakai macam mana boleh ter? Ter. Ter. Yep. You masuk dalam session minyak tu lah. You tengok ada gas can tak? Masuk. Ni repair. Ya man. Dia orang ah. Oh, dia pemain dia attack. Dia ni. Let's go, let's go.
Jom, jom, jom. Eh, Exfill dah ni. High winds are pushing in radiation. Start moving to an extract point. Leh, mana tu? Ya, saya beri bom. Oh. Kasih sas. Kasih suspend pula. Ada orang ke? Ultra 1 Dino 4, we're approaching the LZ. Get it secure. You good, I've got you. Dino 4 pulling in the extraction point. Advise you get here fast. Dom, dom, dom. Yeah. Ada 1. Oh, ada 4, ada 2. Ada 2, ada 2. Hey! Hey, what's your name? The two! Cepat! Coming, coming, coming! Cepat! Coming! What the fuck? Ito. This is Dino 4. All of the guys. We're exiting the AO. Crew! What? Sniper, sniper! Sniper, sniper! Is that the rest of the game? Kita dah SV dah ni. Fei'D nanti selamat eh. Fei'D tak mati. Fei'D dengan Anas selamat. Ah, nampak Fei'D dapat. Expert skin. Tu baru dapat contract complete. Double time perk. Ya kau bambok banyak bami ya. Apa dia? Dia kata bambok banyak bami ya. Saya kematian lah, tak boleh buat apa. Ya ini semua salah Fei'D. Tumpat tak lepas. Aduh.